Mari kita sambung dengan soalan fungsi seterusnya. Okay, let's continue with another question of functions. Okay, so this question is easy, whereby the question says fx is equals to x plus 4, and then gfx equals to 5x over x. Okay, find function inverse of f, and then find g, function g lah. Okay, mari kita sambung dengan soalan seterusnya, iaitu soalan fungsi juga. Okay, diberi bahawa fungsi fx adalah sama dengan x campur 4, kemudian gf adalah sama dengan 5 tolak x per x. Kemudian apa yang kita sepatutnya buat adalah cari fungsi songsang f, kemudian cari fungsi g. Okay, kalau kita tulis apa yang kita ada, okay, kalau kita tulis apa yang kita ada, kita mempunyai fx, iaitu sama dengan x sama dengan x campur 4, dan bila kita tuliskan fungsi seterusnya iaitu gfx, kita akan mempunyai 5 tolak x, 5 tolak x bahagilah dengan x. So the first step to solve this question is that we have to write down what do we have. Okay, so we have fx equals to x plus 4, correct? Then we write down the next step, which is gfx equals to 5 minus x over x. So how do we solve this? Okay, how do we solve this? Is that, since we have the inside value, inside function, right? Since we have the inside function and we want to find something outside, okay, the clue is given in the question, whereby they say find the inverse f. Okay, cara nak selesaikan soalan ni adalah diberi dalam soalan juga. Okay, dalam soalan juga, iaitu disuruh kamu cari f songsang, right? F songsang, betul? So carilah f songsang. Salah satu langkah untuk menyelesaikan atau untuk mencari fungsi yang terluduk di luar adalah dengan menggunakan kaedah songsang. Okay, so cara kita hendak menggunakan kaedah songsang adalah mudah sahaja. The way to find or to solve an inverse function is that it's quite easy. Let's say I'm taking f, right? Dia soalan hendak f kan? So cikgu akan letak let fx sama dengan y. Betul? Let fx sama dengan y. Bagi fx sama dengan y, di mana y sama dengan x campur 4, x tambah 4, y equals to x plus 4. So I have to inverse this, right? I have to inverse this. So I will get y minus 4 equals to x. Okay, cikgu kena songsangkan fungsi tersebut, maka cikgu akan ambil y tolak 4 sama dengan x. Maka cikgu dapat jawapan akhir dia lah y tolak 4 sama dengan x. Ini adalah fungsi songsang cikgu. Okay, fungsi songsang cikgu iaitu f inverse x sama dengan y tolak 4. Untuk senangkan proses, untuk senangkan pemahaman, apa cikgu akan buat? I will replace the y with x for just better understanding lah. Untuk senangkan, untuk mudahkan kita selesaikan soalan, y ni cikgu tukar kepada x. Senangkan, untuk mudahkan. Okay, to simplify the process, to ease the steps. Okay, what will I do? I change the y to become x back. So it's easier to read lah. It's easier to understand now, right? Okay, it's easier to understand. Okay, I can let the fx to become anything. Okay, cikgu boleh tentukan fx tu menjadi apa jua unknown, apa jua pun boleh ubah. Tidak ada masalah pada bahagian tu. There is no restrictions on letting an unknown to be that. You can let any unknown. Can let all the alphabets from A to Z there. Okay, kamu boleh letak menggunakan semua 26 huruf di sana juga. Tiada masalah. Just make sure it's readable at the end. Okay, pastikan kamu boleh faham apa kamu buat pada bahagian akhir lah. Kemudian apa kamu kena cari? Kamu kena cari G. What do you have to do next? Find G, right? You have to do find G. Kamu kena cari G. Bagaimana nak cari G? How do we solve G? How do we find G? Okay, finding G is not that hard. Okay, kita boleh je tulis balik gfx sama dengan 5 tolak x bahagi dengan x. Betul? Okay, we can just simply write that back. Kita boleh salin sahaja balik. Okay, f ni cikgu akan tukar tempat ke bahagian x. I'll just replace it there.
So dia akan jadi 5 tolak F inverse X tolak bahagi dengan F inverse X. Betul? The F, I will bring it to the right hand side to replace with X. So it becomes F inverse X divided by F inverse X. Mudah saja. So tinggal GX saja kan. Cikgu hendak cari GX saja kan. So gantikan sajalah nilai Fx tu, F inverse F songsang X tu. Kan? Just replace it with the values of F inverse X, which is equals to X minus 4. So just replace it there. X minus 4 over X minus 4. Right. So I will get 5 minus X plus 4 over X minus 4. Cikgu akan dapat 5 tolak X campur 4 bahagilah dengan X tolak 4. Betul? Right? Right? So 5 campur 4 cikgu akan dapat 9 tolak X bahagi dengan X tolak 4. Faham? Okay? So my final answer, when I clear up the mess that I created, I will get a value for my gx which is equals to 9 minus x over x minus 4. Simple and easy. Okay? Simple and easy. Okay, just because the question has a lot of words does not mean it's hard. Okay? So, oleh kerana soalan tu mempunyai banyak perkataan, bukan maknanya dia adalah soalan susah. Soalan sukar. Okay? Seterusnya, tengok seperti mana cikgu bagi tahu tadi. Walaupun soalan tu mempunyai banyak perkataan, tapi jalan kerja dia mudah sahaja. Okay? Jumlah pengeluaran baju batik seminggu ialah Q oleh sebuah kilang bergantung kepada bilangan pekerja N. Diwakili dengan fungsi QN sama dengan N campur 1/4 N kuasa 2. Okay? Harga bagi sepasang baju batik ialah RM200 ataupun RM200. Tunjukkan bahawa jumlah pendapatan kasar kilang tersebut diwakili oleh suatu fungsi suatu fungsi gubahan. Seterusnya, jika kilang tersebut mempunyai 20 orang pekerja, anggarkan pendapatan kasar kilang tersebut dalam masa seminggu. Okay? So, kamu kena cari dua benda di sini. Okay, you have to find two things here. Okay, let me read that again. The total weekly production of batik shirts is labeled by Q by a factory depends on the number of employees. N is represented by function Q bracket N equals to N plus 1/4 N squared. The price for a pair of batik shirt is RM200. Okay, or 200 ringgit. Show that the total gross income of the factory is represented by a composite function. Okay, composite function. Hence, if the factory has 20 employees, estimate the gross income of the factory in a week. Estimate the gross income of the factory in a week. So you have to find two things here. Kamu kena cari dua benda di sini. Okay, satu adalah fungsi komposit, satu lagi adalah anggarkan pendapatan kasar kilang dalam masa seminggu. Okay, so you have to find two things, composite function and also income of the factory in a week. Okay, how do we do this? Bagaimana kita nak buat? Langkah pertama, cari fungsi komposit. Okay, fungsi komposit. Okay, fungsi gubahan lah. Okay, composite function. Okay, composite function. How do we do composite function? Okay, mudah saja, letak saja C di hadapan. Okay, letak saja C di hadapan apa pembuli ubah yang dipakai? Q. So label Q there. Okay, sama dengan dia kata harga kan, ada nilai yang dibagi tahu kan, yang ditentukan, yang tidak akan berubah, yang malar. Kita ambil nilai malar tersebut. Okay, ini adalah nilai malar yang tidak akan berubah. Okay, so when we want to do a composite function, we need to have a fixed value, a constant value. The constant value is equals to 200, right? So 200, 200 darab balik Q. Kenapa? Q adalah fungsi dia, fungsi komposit, fungsi gubahan dia. Okay, kemudian kita buat apa? What do we do? Okay, kemudian kita buat apa? What do we do? Kita selesaikan dari sini. Okay, Q kan dia dah bagi fungsi dia, betul? Betul? So kita gantikan sahaja. Okay, kita gantikan sahaja. 200, Q is given, right? So just replace it back in here. Okay, just replace it back in here. Okay, just replace, gantikan sahaja.
Ya, mudah. Dah selesai. Kemudian, okey, ini adalah fungsi komposit. Dah selesai satu soal, satu bahagian. Okey, kemudian dia soalan menyuruh kita cari anggarkan pendapatan kasar dalam masa seminggu. Okay. Question asks us to find the gross income in a week. How do we find in a week? Bagaimana kita nak anggarkan untuk seminggu? Dia dah bagi pembolehnya adalah 20 orang. Okay. What is the input? Dia dah bagi apa manipulasi dia. Apa yang berubah? 20 orang. Okay. 20 orang iaitu adalah N. Betul? N. Okay. Kita gantikan dengan 20 dibahagian N. We just replace it with N. Sorry, we just replace it with 20. Right? So we will get, okay, we will get an answer which is equals to sama dengan 24,000. Okay? 24,000. Maka inilah cara menyelesaikan soalan seperti yang dipaparkan. Okay? So, soalan A dan B dia tak ada kaitan. Okay? Jangan kelirukan diri anda. Selesaikan satu demi satu. Okay? Question A and B is not correlated. So don't confuse yourself by looking at the question or trying to understand the question. It's not interrelated. So you can just solve one by one separately. Okay? No issues on that. Okay? So solving this question is not that hard. Maybe some of you guys may have guessed question A. Segelintir kamu mungkin akan memahami atau ada cara lain untuk selesaikan bahagian A, tapi jawapan masih sama, boleh juga. Okay? Mungkin kamu letakkan kaedah gantian, boleh saja. Okay? Cuma untuk bahagian B ini, kebanyakan kalian murid dia akan membiarkan soalan tersebut sebab markah dia 3 sahaja. Right? Okay? Walaupun markah 3, dia boleh menentukan kamu mendapat A ataupun B. Okay? So walau apa juga perjuangan, berikan seupaya daya kamu. Okay, no matter some of the students may have a different way of solving question A, may be acceptable. Okay, no worries on that. But most of the students, they might moved on from question B, where since they might not know how to solve this. Okay, or else maybe they have overlooked the mark. Maybe it's just 3 marks, so they just let it go lah. What I'm trying to say, 3 marks can determine if you're an A student or B student. Okay, so no matter what you do, give your best, try your best. Okay, all the best for your trials. Bye bye. If you want more questions like this, please do comment in the comment section.